Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar tak semua? Saya nak student saya respon ya. Tulis dekat komen kalau dia dekat live sekarang. Tak ada. Ada yang masuk dah. Okay. So siapa yang tak dapat lagi tu boleh eh? Boleh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadi mana Hafiz? Dah dapat tanda ya? Okay, good. Okay. So Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Waalaikumsalam. Ya, yeah, ramai cakap Assalamualaikum. Okay, hi. Hi, madam. Hi. Okay. Okay, kita sekarang buat stream live. Ini first time actually, ya. Yeah. KMNS Accounting Unit under kelas saya A3, ya. Yeah, buat live stream untuk topik 7, Accounting for Receivable. So, first of all, saya nak kenalkan diri saya dulu. Saya Madam Fizi daripada College Meteorologi Negeri Sembilan. Okay, so hari ni saya bercadang untuk discuss topik 7 accounting for receivable dan saya percaya siapa yang subscribe channel saya dah tengok video-video saya, ada 3 video, ya. Yeah? Okay, dan untuk student saya dekat KMNS, saya minta dia buat section A. Dah buat ke belum section A topik 7? Okay, eh, bagus. So tanpa melengahkan masa, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita start dengan soalan tutorial section A dulu, ya. Eh. Soalan tutorial topic 7. Okay. Soalan dia simple aja. Saya hope semua dah buat. Okay, ada 3 je soalan dia. Okay, nampak kan? Oh, topik 7. Okay, sekejap saya apa kan. Okay, question 1, define accounts receivable. Question 2, list 3 situations bad debt can happen. And question 3, list 2 methods to accounts bad debt. Okay, this question you can get from your notes, yeah, your or in my video, okay. Okay, but I give you the answer, the very simple one. Okay, saya remove ni dulu. Okay, kita terus check answer ya. Share screen. Okay, so to answer the question number one, accounts receivable exist when a service organization performs service on account. On account di sini bermaksud secara hutang. Ataupun awak boleh buat ayat panjang sikit, ya. Yeah? Awak boleh awak boleh tengok dalam saya punya video. Okay. Eh, ada tak tadi? Okay, now saya share video daripada tutorial. Nota. Sekejap eh. The allowance method.
Mana ya? Okay. Oh. Or you can write the definition of accounts receivable as accounts receivable refers to money owed by customer to another entity in exchange for goods or service that have been delivered or used but not yet paid. Okay, so awak boleh guna mana-mana definition. Okay. And then for question number two, okay, what is the situation? Actually ada beberapa situation. Ya, yeah, kalau dalam video saya, ya, yeah, kita ada cakap ada customer bankrupt, okay, ataupun insane tu maksudnya tidak siuman, atau the customer telah meninggal dunia, okay, ataupun satu lagi awak boleh tambah daripada jawapan ni adalah the customer MIA, missing in action, ya, yeah, tidak dapat ditemui. Ataupun dia hilang di mana-mana, dia menyorok. Okay, so that the customer cannot pay their debt. Okay, nampak kan? Eh? Okay, and then for question number three, yeah, the answer is method of bad debt kan? Okay, first is, sekejap, tak nampak. Okay, first is direct write-off method and the second method is allowance method. Okay, mana-mana pelajar yang pernah apa ambil SPM dulu, ya, yeah, direct write-off method tu in BM dia adalah kaedah hapus kira langsung. And then the allowance method adalah kaedah peruntukan. But now, ya, yeah, kita write in English, ya, yeah, we try to write in English. Tapi memang pun kita kena jawab in English. Okay. So ini hanyalah question untuk section A tutorial. Okay, so so far ada apa-apa nak tanya? Lepas ni kita nak discuss sedikit tentang topik 7, accounting for receivable. Any questions so far? Oh, semuanya okay. Okay, now saya nak kita discuss sikit tentang accounts for receivable. Okay, now I believe that you understand what is account receivable and you also understand what is a bad debt. Bad debt ni maksudnya hutang lapuk. Bad debt ni maksudnya, okay, good. Yeah, no question. Okay, bad debt ni maksudnya dia telah berhutang tapi oleh kerana situation yang kita sebut tadi tu dia tak dapat bayar hutang. Okay, bila dia tak dapat bayar hutang, buat apa kita nak simpan lagi account tu dalam account syarikat kita? Betul tak? So kita declare dia sebagai hutang lapuk. Itulah dia bad debt. Okay, so dia ada two methods. Okay, kita tengok screen, kita tengok nota sikit. Okay, dia ada dua method. One is a direct write-off method. Okay, and another one is allowance method. Okay, and for allowance method, ada dua pula. One is percentage on balance of accounts receivable basis. Yang ni ada susah sikit. And the other one is percentage on sales basis. Yang ni direct saja. Nak calculate dia direct saja. So sales basis ni ada dua. Okay. Satu credit sales and satu lagi is a net sales. Net credit sales. Okay. So now, allowance method. Okay, allowance method ni macam saya kata tadi ada separuh buku tulis provision method. Tapi maksud dia sama iaitu kaedah peruntukan. So kita start dengan estimated.
So allowance method is estimated, uncollectible accounts. Uncollectible accounts apa? Accounts yang tidak dapat dikutip. Maksudnya hutang yang kita dah tak dapat kutip . So estimated uncollectible accounts become bad debt on the basis of percentage on the balance of accounts receivable. Macam saya cakap tadi, and satu lagi percentage of sales. Okay, so dalam allowance method ni kita matchkan bad debt expenses dengan doubtful debt, AFDD . Okay, so what is the difference between direct write-off and allowance method? Okay, first of all adalah, sekejap. Adalah dari segi catatan dia, . Catatan journal. Okay, semua nampak tak? Saya rasa saya kena tutup lah banner ni. Sekejap saya tutup banner sebab tulisan tak nampak . Hi. Okay. Okay, first of all, nak beza, catatan jurnal dia adalah berbeza antara direct write-off method dengan allowance method. Kalau direct write-off method, awak dah belajar daripada topik 3-5 kan? Okay, so debit, bad debt expenses and credit, and credit accounts receivable. Betul tak? Akak online? Satu negara. Okay, sorry . Okay. Kalau allowance method adalah debit, bad debt expenses and credit allowance for doubtful debt. Allowance for doubtful debt, saya ringkaskan dia dengan AFDD. Tapi dalam exam jangan buat AFDD . Kena tulis lengkap, allowance for doubtful debt. Okay, so persoalannya, macam ni kita nak tahu syarikat tu dia guna kaedah direct write-off method ke ataupun allowance method. Okay, siapa nak jawab? Okay, pertama awak nak tahu syarikat tu dia guna direct write-off method ke ataupun allowance method adalah dekat soalan tu. Awak tengok dekat soalan tu. Kadang-kadang soalan tu jelas dia cakap this company use allowance method or this company use direct write-off method. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, kita nak tahu kadang-kadang dekat soalan tu tak tulis. Dia tak tulis this company use what method. So, awak tengok dekat dia punya soalan asal, ada tak dia bagi baki awal AFDD. Okay. Kadang-kadang kan dia ada bagi summarize of financial position, partly of financial position yang current account tu. Okay, dekat situ kan dia ada bagi accounts receivable. Lepas tu kalau dia ada tulis tu deduction AFDD, maksudnya syarikat itu guna allowance method. So bila awak dapat aja journal, dia suruh buat journal untuk bad debt. So dia punya catatan jurnal ni adalah debit, bad debt expenses and credit allowance for doubtful debt. Awak tak boleh pakai lagi debit, bad debt expenses and credit accounts receivable sebab syarikat tu guna allowance method. Okay, boleh faham tak? Dengar tak ni? Okay, dengarkan. Okay. So next. Kita tengok macam mana nak kira. Yang saya kata ada dua kaedah untuk allowance. Okay. Satu is balance of accounts receivable basis. Okay.
jika dia guna accounts receivable basis, first of all, awak kena kira percentage of allowance multiply with closing accounts of closing balance of accounts receivable. Sebab dia guna basis accounts receivable. Okay, so percentage memang dia akan bagi, and the balance of accounts receivable kadang-kadang dia bagi, kadang-kadang dia hidden. Kalau hidden tu maksudnya awak kena settlekan ada pulangan ke, ada apa-apa yang berkaitan dengan account receivable tu. Last kali awak dapat baki account receivable baru darabkan dengan percentage of allowance. Yeah? Okay, after awak darab, dia equals to closing balance of allowance for doubtful debt. Dia belum dapat lagi bad debt. Itu yang saya kata accounts receivable basis ni dia ada panjang sikit cara pengiraan untuk dapatkan bad debt dia. Okay, so saya ulang. Percentage of allowance, okay, multiply with closing balance of accounts receivable equals to closing balance of allowance for doubtful debt or AFDD. Okay, after that, okay, barulah itu first step ya. The second step, you have to draw the T accounts for allowance for doubtful debt. Third step, fill in the all the particulars in the T account of AFDD. Yeah, for example, mestilah ada balance brought forward. Dekat sebelah mana? Kiri ke kanan? Debit ke kredit? Sebelah kredit. Yeah. Okay, and then isi all the particulars, and then balance carry forward tu awak dapat daripada first step tadi yang kita kira yang formula tadi. Okay, lepas tu awak balancekan account dia left and right. Okay, and then the missing figure is bad debt expenses. Okay, so kita tengok dia punya, sekejap ya. Okay, contohnya kita tengok contoh ni ya. Eh? Okay, for example one, ya, yeah, yang ni dia guna method percentage on the balance of accounts receivable. Okay, dekat sini dia dah bagi tahu allowance for doubtful debt brought forward adalah 500. Okay, and then balance carry forward ni baki akhir ya, yeah, of accounts receivable is 110,000. Okay, and the percentage of uncollectible debt dia adalah 1%. So first step tadi kita kena kira, okay, percentage of allowance dia 1% multiply by closing accounts receivable. Yang ni dia dah bagi, ambil saja 110,000 equals to 1,100. This 1,100 is closing balance for allowance for doubtful debt. Yeah, belum lagi bad debt. Okay. Okay, ini first step. Okay, and then the second step apa? Kita kena buka accounts T. T accounts for AFDD. Okay, so first draw the T accounts for allowance for doubtful debt. Okay, and then kita masukkan apa? Balance brought forward. This is the baki awal, 500, as mentioned in the questions. Okay, and then yang kita calculate for the first step tadi adalah balance carry forward. That is 1,100. Okay, and then awak balancekan account T ini left and right. Okay, maksudnya kita ambil jumlah yang paling besar. Antara 1,100 dengan 500 adalah yang besar adalah 1,100. Okay,
So 1,100. So the missing figures ni adalah 600. The 600 adalah bad debt expenses. Okay, baru dapat bad debt expenses. Boleh tak? Rabi, apa yang kredit? Rabiah, Rabiah cakap apa? Rabiah Adawiyah cakap kredit. Apa yang kredit? Okey. Tak apa, tak apa. Okey, ini adalah nak cari bad debt untuk mengikut kaedah percentage of balance accounts receivable. Okey, so saya dah awak ingat tu. Yeah. Kalau tak, kalau masih tak mahir, daripada video tu awak Google. Google. Awak ulang tengok. InsyaAllah boleh buat. Okay. So save data sikit ya. Yeah, untuk kita buat education ya. Yeah. Netflix semua tu tak payah. Tak payah tengok. Tengok TV kat rumah cukup. Okay. Apa lagi? Next is. Okay, next method is percentage on balance. Ni dah. Okay, so pengiraan journal entry dia, first buat date, 31st December, tahun bila tadi tu. Okay, and then debit, bad debt expenses, 600. Credit, allowance for doubtful debt. Kenapa credit allowance for doubtful debt? Kerana dia guna kaedah allowance. Okay, 600. Ni yang kita susah payah cari tadi. Okay, the narration is to record bad debt expenses. Okay. Okay, masa berjalan. So kita tengok. Ini still juga yang sama Okay. Untuk example 2. Ya, still juga method percentage on the balance of accounts receivable. Tetapi ada beberapa perubahan sikit dekat maklumat dia, di mana balance brought forward for allowance for doubtful debt is 1,500. Okay, so first step, okay, kita kira dulu balance carry forward for allowance for doubtful debt. Okay, di mana percentage of allowance dia adalah 1% multiply with balance carry forward accounts receivable 110,000, so dapat 1,100. Okay, and then kita buat second step. Second step is kita draw a T accounts. Okay, yang ni saya. Okay, so kita draw a T accounts. Okay, kita letak balance brought forward dia dah jadi 1,500. And then yang kita kira tadi adalah balance carry forward. That is 1,100. So bila kita nak balancekan dia, kita ambil yang besar, that is 1,500. So the missing figure is at debit side. Okay, so the missing figure is 400 lah kan. Adakah ini bad debt expenses? Tidak Kalau dia dekat sebelah kredit, yang kita buat first example tadi, dia dekat sebelah kredit, itu adalah bad debt expenses. Tapi jika kita dapat the missing figure is at the debit side, this is called decrease in AFDD. Ini termasuk dalam other revenue. Okay, and then kalau kita nak buat journal macam mana? Okay, date macam biasa buat dulu. Debit allowance for doubtful debt 400 and credit decrease in allowance for doubtful debt. Okay, awak nampak tak perbezaan dia? Okay. So ada dua, ada keadaan lah di mana awak nak cari dia punya bad debt expenses ya. Okay, so ini
adalah method percentage of balance of accounts receivable. Okay, next kita pergi kepada percentage of on net credit sales basis. Okay, so Ayu, apa yang tidak Ayu? Ayu Maslinda, apa yang tidak? Daniel Rosli baru masuk eh. Assalamualaikum madam. Waalaikumsalam. Ayu sila type apa yang tidak. Tidak faham ke ataupun tidak nampak ke apa? Eh? Okay, so kita teruskan dengan second method untuk allowance method, iaitu percentage on net credit sales. Okay. So bila kita cakap pasal net credit sales, okay, awak kena cari net credit sales. Okay, macam mana nak tahu net credit sales? Sales minus dengan sales discount dan juga return, sales return jika ada. Betul tak? Okay. Oh, ha ni. Encik Ayu ni. Safari Sidik siapa? Ha, tak apalah Aiman. Tak apa, itu kawan-kawan baru kot. Eh? Ya, yeah, Aiman. Okay, Ayu dah jawab dah. Dia kata nak beritahu dia bukan bad debt tadi. Okay, fine. Okay, good. Teruskan, madam. Oi, takutnya. Okay, baik Suria. Okay, next ya. Percentage on net credit sales basis. Okay. So, bila kita cakap pasal net credit sales, maksudnya kita kena cari net credit sales. Net credit sales adalah total sales minus dengan apa tadi? Sales discount jika ada dan minus dengan sales return. Okay. Dan kalau untuk basis ni, very simple compared to balance of accounts receivable tadi. Di mana allowance, percentage of allowance multiply with net credit sales terus dapat bad debt expenses. So this time, awak tak payah buka account T for allowance for doubtful debt. Tak perlu. Okay. So kalau ada soalan ni boleh score lah. So kita tengok. Contoh. Okay, contoh dia. Okay. Balance brought forward, allowance for doubtful debt. Ni saja je lah. Ya, perhiasan. Jangan terpedaya. Okay, so credit sales ni adalah $23,000. Ada sales discount $3,000. Estimate that 2% from net credit sales is uncollectible. Okay, so percentage of allowance is 2%. Okay. Multiply with 20,000. How you get the 20,000? That is the credit sales 23,000 minus with sales discount 3,000. Itu yang dinamakan net credit sales. Okay, and then it equals to 400. So what is 400? This 400 is bad debt expenses. Terus dapat. You don't have to draw a T account for AFDD. Okay. Okay, next. Next kita buat journal lah. Okay, record a journal. Okay, so debit, bad debt expenses 400 and credit allowance for doubtful debt 400. The narration is to record bad debt expenses. Okay, so far boleh tak? Boleh ke? Korang ni happy betul eh, yang tergelak-gelak lah si Rafiq ni. Okay, kenapa Rafiq? Kenapa suka sangat tu? Okay, anyway tak apa eh, kita kena happy. Okay, itu tadi net credit sales eh. Kita teruskan sebab bateri laptop saya pun dekat nak habis.
Okay. The second one is credit sales. Yeah. Credit sales ni maksudnya kita ambil saja credit sales tu tanpa tolak sales discount or sales return. Okay. So ini lagi simple. Okay, dekat soalan ni. Okay, ada balance brought forward allowance for doubtful debt. Yang ni awak ignore saja, ya, yeah, sebab dia tak ada kena mengena. Credit sales is 23, sales discount is 3000. Sales discount pun awak ignore saja. Okay, dia saja nak mempengaruhi awak ni. Okay, so estimated 2% from sales, credit sales is uncollectible. Okay, so calculate macam biasa, the percentage of allowance is 2% multiply with 23,000. Jangan tolak sales discount. Okay, so equals to 460. Sekejap, ada soalan apa ni? Apa ni? Sekejap saya baca. Lola Shifa, cikgu. Saya madam, madam Fizi. Okay, kalau dia bagi cash sales, kita kena ignore ke? Cash sales ni macam mana? Apa maksud sales? Dah ada orang jawab. Amirul kata ignore. Yeah, yang kita tolak hanyalah sales, apa tadi? Sales discount dengan sales return. Okay, cash sales ni lain. Lain, ya? Okay, boleh ya, Lola? Tai Chi kata cash sales bayar tunai. Betul, betul. Ya, yeah, so dia tak masuk dekat sini. Itu lain, okay? Okay, betul Tai Chi, thank you. Okay, next. Sampai mana tadi? Oh, okay. Kita teruskan ya, dekat nak habis dah ni pun. Sekejap. Dia tak charge. Okay, boleh charge. Okay, kita teruskan. Ya, yeah. Anak-anak semua kita teruskan. Yang ni. Okay. Journal entry is debit bad debt expenses and credit allowance for doubtful debt 460 to record bad debt expenses. So sampai tahap ni saya nak awak dah hafal dah nak buat catatan journal untuk bad debt allowance for doubtful debt. Okay, saya rasa untuk method direct write off dengan method direct write off dengan method allowance dah habis. Sekejap je kan? Kamarina kenapa? Ada soalan? Ada soalan tulis dekat komen. Kalau boleh kita jawab sama-sama. Oh ya, yeah, dia cakap okeylah. Macam-macam ya. Okay, so so guys, kita dah settle, kita dah discuss lah ya. Bad debt method. Ya, yeah? Satu direct write off method. Direct write off method tadi apa? Debit, bad debt expenses and credit accounts receivable. Okay, and allowance method apa? Debit, bad debt expenses, credit allowance for doubtful debt. Okay, nak cari nak cari expenses tu. Untuk allowance method ada dua, okay. Satu is percentage on balance accounts receivable, di mana you have to draw a T accounts, okay, and then masukkan all the particulars, baki awal, baki akhir, okay. Sebenarnya contoh ni simple je eh. Kalau video yang ketiga kita lagi heavy sikit contoh dia. Okay. Balance the accounts and then you get the missing figure. The missing figure if dekat sebelah credit atau at the right side is bad debt expenses. Tapi if the missing figure is at the debit side, that is a decrease in AFDD. Okay, boleh tak guys? Okay. Tapi ada satu lagi method, iaitu percentage on sales, credit sales.
Okay, yang tu tak perlu buka T account. Terus saja awak darabkan percentage, darab percentage, allowance percentage darab dengan credit sales ataupun net credit sales, depends on the questions, and then you terus dapat bad debt expenses. Okay, boleh eh? Yang koma ni kan, jangan sibuk nak bocet aja tau. Kena faham apa madam cakap. Okay, we start, we still got time. Now is 3:35 PM. We got another 20 minutes. Okay, nak sambung ke ataupun nak sambung dengan video yang ketiga ke? Bad debt recovery? Ataupun rasa dah tepu? Saya sentuhlah sikit nanti sebab lepas ni awak nak terus buat tutorial. Okay? Okay, sekejap saya cari. Where is the file? Bad debt writing off dengan bad debt recovery. Okay, yang ni untuk topik yang bad debt recovery ni dengan bad debt written off, semuanya dah ini ke? Dah study? Sambung? Sambung tu maksudnya continue lah kan? Baik-baik. Jap. Okay, kita sentuh sikit tentang return of bad debt ni. Return of bad debt ni apa? Apa sebenarnya? Okay, return of bad debt ni maksudnya dia terpakai untuk allowance method. Okay, untuk direct write-off method tak ada masalah sebab dia tak ada account AFDT. Okay. Kalau untuk direct write-off method, dia still lagi debit bad debt expenses and credit accounts receivable. Okay. And then untuk write-off doubtful debt ni, dia hanyalah untuk allowance method because allowance method saja yang ada AFDD. Betul tak? Yeah. Okay, and then it depends on untuk kita tulis journal je, it depends on awak tengok dekat soalan tu, AFDD ni dah wujud ke belum dekat soalan tu. Okay, dah wujud tu maksudnya ada balance AFDD. Okay, kalau tak wujud lagi AFDD maksudnya awak cari dekat soalan tu tak ada balance of AFDD. Okay. Okay. Jika dia tak wujud lagi, yeah, so dia sama macam direct write-off. So debit bad debt expenses and credit accounts receivable. Okay. Tapi jika dia telah wujud, barulah kita buat debit allowance for doubtful debt, credit accounts receivable. Okay. Bila kita allowance for doubtful debt ni sebenarnya dia adalah baki kredit. Betul tak? Bila kita debitkan dia, maksudnya kita dah write offkan dia. Maksudnya dia dah tak wujud lagi dalam akaun syarikat. Okay. Narration dia awak bolehlah buat to record adjustment for bad debt expenses ataupun awak boleh cakap to record written off for AF, write off for AFDD. Yeah. Okay, so saya ulang balik. Write off AFDD ni hanyalah terpakai untuk allowance method sahaja. Sebab allowance method yang ada AFDD. Yeah, direct write-off method buat macam biasa. Debit, bad debt expenses, credit, accounts receivable. Okay. Jika AFDD ada pun, awak kena tengok dia ada baki awal ke ataupun tidak. Jika dia tidak, awak buat dia macam method direct write-off. Yeah. Kalau dia sudah ada, so awak debitkan allowance for doubtful debt, maksudnya nanti dalam akaun syarikat dah tak ada dah untuk allowance for doubtful debt for that particular customer lah.
and then credit accounts receivable. Okay, credit account receivable maksudnya account receivable pun kita hapus kira. Okay, write off tu maksudnya kita hapus, hapuskan. Yeah. Okay, next. Bukan, next. Okay, ini dia punya example. Okay, ini example ni ulang balik eh. Okay, kita tengok example 2. Allowance for doubtful debt on 1st January is 3650 and the closing balance for accounts receivable on 31st December is 240,000. Bank debt written off for the year. Ni yang kita punya subtopik tadi is 2,000. And then the estimated allowance for doubtful debt untuk balance of accounts receivable is 1%. Okay, so prepare a journal entry to record the bad debt written off and bad debt expenses. Okay, bad debt write off tadi ataupun bad debt written off tadi yang ni ha, yang 2,000. Okay. So, kita tengok balik soalan. Okay, macam ni kita tahu dia ada baki awal sebab dekat soalan dah kata ada baki for AFDD 3650. So, bila ada baki awal, catatan jurnal dia adalah debit, allowance for doubtful debt, credit accounts, receivable 2,000. Boleh tak? Tersenyap dah. Boleh ke semua? Hope ada line. Okay, kita sambung sikit lagi dengan bad debt recovery. Okay. Mana bad debt recovery? Okay, apa maksud bad debt recovery? Okay, bad debt recovery is amount of debt that is paid either in full amount or in partial amount after the debt has been written off or classified as bad debt. Okay, cerita dia macam ni eh. Hutang. Ya, hutang ni maksudnya apabila customer beli dari kita dan kita bagi credit terms ya secara hutang. So, dia berhutang dengan kita. Okay, lepas tu customer tersebut mengalami beberapa situation, contohnya dia bankrupt. Bila bankrupt, kita tahu dia tak akan dapat bayar hutang kita. So, bila dia tak dapat bayar hutang kita, kita declare bad debt, iaitu hutang lapuk. Okay, bila kita dah declare bad debt, ya, iaitu debit, bad debt, credit, account receivable, maksudnya maklumat customer tadi dah tak ada dalam syarikat kita sebab kita dah hutang lapukkan dia punya hutang. Maksudnya kita tahu dia tak boleh bayar, kita dah write off. Yeah? Okay, tiba-tiba yeah, satu hari yang indah, yeah, mungkin dia dah recover yeah, daripada perniagaan dia dan dia maju dalam bisnes dia dan dia bayar hutang dekat kita. Okay, bila dia bayar hutang dekat kita, sama ada in full amount or in partial amount, okay, itu kita panggil sebagai bad debt recovery. Okay, bad debt recovery ataupun awak pernah dengar kan hutang lapuk pulih. Boleh faham tak bad debt recovery ni apa? Bad debt recovery ni maksudnya kita dah hapuskan hutang dia, maksudnya kita dah redha dah, yeah, kita dah assume kita hapuskan hutang dia daripada company kita. Tiba-tiba, yeah, maybe a few years later dia bayar hutang itu dekat kita. Okay, bila dia bayar hutang tersebut dekat kita, kan tadi kita dah hapuskan dia punya account receivable, yeah, dan maksudnya maklumat semua. Okay, so there are two steps, okay.
to generalize the bad debt recovery. Okay, first is create accounts receivable, and the second one is to record the payment. Boleh eh? Okay. Okay. So dekat sini saya ulang, bad debt recovery is amount. Amount that is paid in full amount or in partial amount after debt has been turned off or classified as bad debt. Okay, so untuk mengakaunkan kita ada is to create account receivable and the other one is to record the payment. Okay, so first tadi adalah kita nak create accounts receivable semula kan. So bila kita create debit accounts receivable and credit bad debt recovery. Okay, berapa yang orang tu bayar? Katakan 600. So kita letak jumlah dia 600. Okay, kita boleh tulis to record re-establish accounts receivable ataupun to record to create accounts receivable pun boleh. Okay, so ini is the first journal. And then the second journal, kita record yang dia bayar tadi. Kan dia bayar dekat kita, so kita dapat cash, betul tak? Okay, so debit, cash, credit, accounts receivable. Credit, debit, cash sebab kita terima cash 600 yang penghutang tu bayar balik dekat kita. Kita kreditkan accounts receivable ni balik. Okay, so maksudnya hutang dia dah habis dekat kita 600. Okay, so maksudnya dekat sini adalah debit cash, credit bad debt recovery. Okay, bad debt recovery tu adalah hutang lapuk pulih. Okay, kita tengok Rin. Rin Yamada tanya. Maksudnya madam, baki yang dia belum bayar tu pakai tu pakai account receivable barulah kan? Jawapan dia, ya, kita buka balik account receivable yang baru sebanyak amount yang dia bayar dekat kita. Boleh tak Rin? Okay. Lagi ada apa-apa soalan tak setakat ni? Ya, memang. Encik pula. Okay, Muhammad Najimuddin tanya, memang ada dua catatan ke madam? Yes. Untuk bad debt recovery memang ada dua catatan. Ya. Yeah. Satu, kita kena wujudkan balik account receivable yang kita dah padam. Ya, yeah, yang kita dah padam sebab kita kata dia ni memang tak ada harapan lah nak bayar kat kita kan. Okay. Yang kedua, kita catatkan payment yang dibayar dekat kita. So memang ada dua catatan. Okay, Surya pula tanya. Surya, kalau dia tak nak bayar penuh, tak apa. Ya, yeah? That's why kita catatkan amount setakatnya dia bayar je. Yang kita wujud account receivable, contohnya dia sebenarnya hutang kat kita 1,000. Yang dia bayar sekarang ni 600. So kita wujudkan account receivable sebanyak 600 saja. Tak apa. So dia nak bayar penuh boleh, dia tak nak bayar penuh, dia nak bayar separuh pun tak apa. Sebahagian pun tak apa. Eh? Okay. Boleh eh Surya? Ni Kamarina ni kenapa? Apa yang tak nak Kamarina? Boleh, jawapan dia boleh eh. Okay, lagi any questions? Okay, Farhanah kata okay. So, saya assume semua orang okay lah kot, eh?
Okay, yang lain-lain tu adalah contoh soalan. Ya, yeah, contoh soalan awak boleh tengok saya punya video. Ya, yeah, ada tiga video yang untuk bad debt recovery adalah video part 3. Okay. Echot. Faham-faham. Alhamdulillah. Laila, tak ada basic kata faham. Okay, alhamdulillah. Okay, so saya ingat kita pun dah bersiaran selama 50 minit. Okay. Saya rasa cukup setakat tu saja kuliah kita. And then as usual, ya, yeah, saya nak awak buat tutorial sampai habis. Okay. Soalan tutorial. Alhamdulillah, syukur. Empat. Okay. Soalan tutorial, semua question and soalan PSPM. Soalan PSPM, dia jarang ya keluar satu topik ni, sorry. Selalunya accounting for receivable dia akan campur-campur dengan soalan chapter-chapter yang lain. Okay. Okay, so okay, last question. Ada apa-apa tak sebelum kita mengakhiri kuliah kita? Okay, ya, tak ada apa-apa ya. Okay, so far so good. Okay, saya hope awak semua study ya. Yeah. ODL apa? Online distance learning. Okay, nak buat macam mana? Ini zaman PKPB. Okay, so dia effect semua orang ya. Yeah. Walaupun orang Selangor saja, tapi semua college effect. Okay, so saya hope. Okay, so alright. Okay. Okay, have a good day. Okay, so saya hope semua orang jaga diri. Ya, yeah, kita jaga kita. Okay, pakai face mask. Okay, 1 meter distance. Okay, saya nak nanti awak datang sini semula minggu depan dalam keadaan sihat. Okay, anyway, kita still lagi kena online ya, yeah, sebab awak ni dikira sebagai quarantine kot selama 2 minggu. Eh, okay, so jika tak ada apa-apa, kita akhiri kuliah kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Siapa nak baca? Siapa nak baca? Boleh invite kan? Okay, saya stop sharing. Mana mana budak Hafiz? Hafiz rindu. Okay, saya invite. Okay, macam mana nak invite? Saya dah invite ni tapi tak keluar. Macam nak invite? Clip to copy. Okay, lepas tu tak reti lah saya nak invite. Okay, lain kali kita try buat. Okay, tak apa eh. Okay, next time saya belajar lagi macam nak invite. Saya ingat saya dah habis, saya nak invite tak reti pula macam mana. Okay lah. So tanpa melengahkan masa, kita akhiri dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay. Okay, bye. See you next week. Assalamualaikum. Okay, dah. End. Okay, bye.